Sebagai kaum Melayu dan bertutur dalam bahasa Melayu, pastilah berasa kagum apabila ada kaum atau bangsa lain yang boleh berbahasa Melayu dengan baik. Tular sebuah video di TikTok, sekumpulan pelajar Korea menyanyikan sebuah lagu yang begitu sinonim dengan negeri Pulau Pinang, iaitu lagu Boria. Dalam video yang dikongsikan oleh Cikgu Safwan, pelajar-pelajar ini menyanyikan lagu Boria Anak Tanjung mengikut rentak yang diajar guru tersebut. Masing-masing dilihat begitu tekun dan bersemangat menyanyikan lagu Boria itu. Difahamkan Cikgu Safwan merupakan guru antarabangsa di sebuah sekolah rendah di Korea Selatan sebagai guru sementara. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen begitu kagum dengan nyanyian para pelajar itu memandangkan bahasa Melayu bukanlah bahasa yang wajib dipelajari mereka.